Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi. Terima kasih pengacara majlis. Yang amat berhormat Dato' Sri Ahmad Zaid Hamidi Presiden AMNO, Dato' Sri Johari Gani, Pengerusi Pasukan khas yang ditubuhkan oleh AMNO, Yang bukan penyaras konvensyen ini, pemimpin-pemimpin bahagian dan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya diberi masa tujuh minit. Jadi untuk tidak terkejar-kejar dengan pengurusi yang akan membunyikan loceng, saya akan bermula dengan konklusi dulu. Biar saya bagi konklusi supaya lepas ni kalau saya diberhentikan pun konklusi saya dah sampai. Yang pertama kita nak tegaskan bahawa kita tidak menentang pembangunan. Ini pendirian. Kita tidak menentang pembangunan. Mana mungkin UMNO dan Barisan Nasional yang menjadi pemacu pembangunan negara selama lebih 68 tahun, kita nak bantah pembangunan. Kita menyokong pembangunan. Tetapi, yang kita tidak berapa setuju ialah kandungan yang ada dalam rang undang-undang pembaharuan semula bandar. Seperti yang ada pada ini. Ini yang tidak kena. Kerana apa saya kata tidak kena? Yang pertama sekali, Rang undang-undang ini begitu jauh terpisah dengan satu akta yang diwujudkan pada tahun 1976 iaitu Akta Pembangunan Bandar dan Desa. Dan dia juga terpisah daripada Akta Perancangan Wilayah Persekutuan 1982. Akta ini cuba berdiri secara sendiri. Nah, saya nak cakap hari ini semata-mata pasal undang-undang. Akta ini cuba berdiri sendiri dengan memberi kuasa kepada mereka yang diberi kuasa di bawah rang undang-undang. Dia tidak memperdulikan akta yang telah diperkenalkan pada tahun 1976. Kenapa saya kata begitu? Kalau kita lihat kepada rang undang-undang ini. Rang undang-undang ini cuma dua rujukan yang dibuat. Satu dalam seksyen tiga. Dia kata rang undang-undang ini hendaklah dibaca bersama undang-undang bertulis yang berkaitan berhubung dengan perancangan bandar dan desa, tanah, perumahan dan kerajaan tempatan. Dia tak sebut. Dia guna pakai mana section yang dia nak guna pakai, mana bahagian daripada akta-akta ini diimport masuk ke dalam RUU. Bah, ni pembaharuan bandar ni dia tidak sebut. Dia cuma kata baca bersama. Yang kedua, dia pinjam tafsiran. Di bawah tafsiran kawasan semula kawasan pembaharuan semula bandar dan kita ertinya satu kawasan atau tapak yang dikenal pasti bagi pembaharuan semula bandar dalam satu rancangan pemajuan kemudian diambil tafsiran rancangan pemajuan mempunyai erti yang diberikan kepadanya dalam akta perancangan bandar dan desa 1976 dia tidak kata dia nak guna pakai apa yang terkandung di dalam akta pembangunan bandar dan desa dia cuma kata takrifan bagi rancangan pemajuan adalah takrifan yang diberikan oleh akta ini. Kalau kita tengok akta ini tuan-tuan dan kita bandingkan, saya bandingkan dengan akta pembangunan bandar dan desa. Sebab saya melihat akta pembangunan bandar dan desa adalah satu akta yang konklusif diwujudkan pada tahun 1976 semasa pentadbiran yang amat berhormat Allahyarham Tun Haji Abdul Razak diluluskan dan diwartakan pada bulan Mac dua bulan selepas Allah ya Rahman meninggal. Maksudnya seluruh proses perangkaan ini dibuat dalam zaman Tun Haji Abdul Razak. Saya melihat di dalam itu, ia adalah satu akta yang polisi center. Dia polisi center. Maksudnya dia ada majlis perancangan fizikal negara yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri dan timbalan perdana menteri dan menteri-menteri besar dan uh, majlis perancangan fizikal negara ni akan mengarahkan ketua pengarah pembangunan bandar dan desa untuk membuat kajian untuk membuat paper untuk membuat pembentangan bagaimana polisi pembangunan negara sudah ada dua otoriti di situ majlis pembangunan fizikal negara perancangan fizikal negara ketua pengarah perancangan bandar dan desa. Kemudian dia pergi kepada kuasa negeri macam Datuk Jafni cakap. Kuasa negeri diberi kepada pihak berkuasa negeri yang dipengusikan oleh raja dan menteri besar. Kemudian diserahkan kepada jawatan kuasa perancang pembangunan negeri untuk membuat plan. Kemudian pergi kepada pihak berkuasa tempatan. Ada lima autoriti di dalam akta perancangan bandar dan desa yang mempunyai kuasa membuat draf dan perancangan pembangunan. Tiba-tiba datang rang undang-undang ini, rang undang-undang pembaruan bandar pembaruan semula bandar ini. Dia kata macam saya kata tadi, dia rujuk kepada dibaca bersama dengan akta-akta yang lain, tetapi majlis perancangan fizikal negara sama sekali tak disebut di dalamnya. Ketua Pengarah Perancangan Bandar dan Desa daripada menjadi arkitek pembangunan utama di bawah Akta Perancangan Bandar dan Desa tiba-tiba menjadi setiausaha kepada jawatan kuasa eksekutif persekutuan di bawah Seksyen 10. Seksyen 5, sorry. Dulu dia adalah arkitek pembangunan ni. Sekarang dia menjadi setiausaha kepada jawatan kuasa eksekutif persekutuan yang mana menteri adalah pengurusnya. Kemudian kita tengok pula akan berlaku tuan-tuan dan puan-puan yang kita khuatir bila kita buat rujukan sedemikian kepada lain-lain akta tetapi kita tidak mengguna pakai. Apa berlaku bila berlakunya pertembungan ataupun konflik antara dua akta? Apa berlaku bila kuasa yang ada kepada dua otoriti yang berbeza bertembung? Siapa yang mengambil presiden? Siapa yang punya kuasa penentu? ketua pengarah perancangan bandar dan desa di bawah akta perancangan bandar dan desa adalah seorang yang diberi mandat dan kuasa yang begitu luas untuk menentukan dasar pembangunan dah habis bos oi okey yang saya terpaksa kena laju ni yang kedua saya nak sebut saya tinggalkan dulu isu tu yang kedua apa berlaku aa, macam tok Jafni kata Pertemuan di antara persekutuan dan negeri ha, yang ketiga di bawah akta perancangan bandar dan desa, kalau kita tengok, dia adalah satu akta yang komprehensif termasuk public participation. Ada proses bantahan awam. Selepas dibuat rancangan tempatan, selepas dibuat rancangan struktur, ada proses bantahan awam. Selepas dah bagi pada kontraktor, selepas dah diluluskan plan pembangunan, masih ada public participation dan proses bantahan awam. Ini tidak ada dalam ura. Saya melihat dalam ura tidak ada proses demikian. Apa jadi kepada hak dan perlindungan yang patut diberikan kepada rakyat? Sila gulung. Kerana Mereka. teras kepada hak ini adalah pelembangan persekutuan. Right to life, artikel 5. Artikel 5 adalah hak kehidupan. Kehidupan termasuk kualiti kehidupan. Apa jadi kepada artikel 13? Hak kepada harta ini semua tidak diperuntukkan di dalam kuranya. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang Allah sekalian. Saya men, sebagai saranan, saya berpendirian rang undang-undang ini seperti yang ada ini kita patut tolak dulu. Kita tolak dulu. Dan sepatutnya saranan saya, sepatutnya rang undang-undang ini diperkenalkan dalam bentuk akta pembangunan ban, perancangan bandar dan desa bracket pembaharuan semula bandar 2025 dia menjadi subsidiary legislation ataupun akta kecil di bawah akta akta pokoknya mesti akta perancangan bandar dan desa itulah dua aspek yang saya nak sebut saya mohon mencadangkan kita menolak pelaksanaan ura dalam rangka membentuk undang yang sedia ada terima kasih terima kasih datuk lawyer